Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah, syukur pada Allah kerana pada pagi ini dapat kita menyambung siri kuliah kita yang tertangguh dan bercuti lah. Cuti seminggu, cuti raya. Dan dalam masa yang sama kita nak ambil faedah ataupun ambil masa supaya betul-betul kita baru ni dalam keadaan darurat. Ini pun ada jemaah kita yang positif. Jadi semoga Allah Ta'ala menyembuhkan kita semua dan menyembuhkan orang-orang yang dekat dengan kita dengan mengangkat wabak ni dengan segera, sesuai dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semalam kita ada satu forum tentang tauhid. Dan antara sebab kita buat forum tu adalah kerana kita nak mengingatkan manusia supaya dalam waktu-waktu begini mereka kena lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi caranya ialah pertama dengan memperbetulkan tauhid, keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita baca dulu, kemudian kita sambung muqaddimah tu, tak baca Quran. Baik, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Baik, alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala dan selawat ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita sebut di awal muqaddimah tadi, peri pentingnya kita ni kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, terutamanya pada waktu-waktu sebegini. Kita berbicara tentang tauhid. Ramai orang sebenarnya masih lagi tidak faham tentang tauhid. Mereka tidak faham tentang tauhid, iaitulah keperluan beriman kepada Allah dan mengesakan Allah. Ada dua isu dia. Pertama, beriman kepada Allah. Yang kedua, ataupun pertama kita kata, selain daripada beriman, kita guna lafaz percaya akan kewujudan Allah.
Yang kedua, mengesakan Allah. Ada dua benda. Pertama, percaya Allah tu wujud. Yang kedua, mengesakan kewujudan Allah dan mengesakan penyembahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita kata begitu? Kerana masyarakat kita ni banyak lagi hanya sekadar percaya, tapi tidak meletakkan Allah pada sebenar-benar kedudukannya. Dia percaya Allah tu ada, tapi dia tidak meletakkan Allah pada kedudukan yang sebenarnya. Wa ma qadarullaha haqqa qadrih. Sebagaimana Allah Ta'ala kata kepada orang Yahudi ataupun ahli kitab, wa ma qadarullaha haqqa qadrih, mereka tidak mengagungkan Allah dengan sebenar-benar pengagungan. Macam mana begitu? Sebab kalau kita lihat semalam Ustaz Fashan dia cerita tentang satu kajian oleh seorang doktor, kajian di universiti oleh seorang doktor. Dia kaji jampi dan mentera yang ada dalam masyarakat Melayu. Dia kumpulkan lebih kurang 2,000 jampi mentera. Lalu keputusannya, ringkasannya Ustaz Fashan sebut, menunjukkan bahawa tahap orang Melayu ni beriman dengan Allah sekadar mengakui Allah tu Tuhan, tapi tidak mengagungkan Allah dengan sebenar-benarnya. Salah satunya, dia boleh sebut Allah ni bersama dengan makhluk-makhluknya dan sama kedudukannya. Seperti mana dia kata Allah di depan, Nabi Muhammad di belakang, malaikat Jibril di kiri, Mikail di kanan dan sebagainya. Sehingga akhirnya dia meletakkan Allah tu seolah-olah sama dengan makhluk. Malah dalam satu jampinya dia berkata dengan lepas jampi, maka kun fayakun, jadilah. Seolah-olah dia berkuasa untuk mengatakan perkataan kun fayakun. Padahal itu perkataan milik Allah Subhanahu wa taala. Allah yang kata dalam Quran, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah yang apabila dia berkehendak kepada sesuatu, cukuplah bagi dia kata kun fayakun. Tapi bila dia tengok rupa-rupanya orang kita ambil perkataan tu letak dalam jampi, seolah-olah dia pun ada hak nak kata kun fayakun. Jadi ramai orang sebenarnya masih lagi tidak meletakkan tauhid pada kedudukan yang sebenar. Ada beza antara percaya kepada kewujudan Allah dengan mengesakan Allah serta tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu. Percaya kepada kewujudan Allah maknanya kita sekadar kata Allah tu ada. Tapi kalau sekadar kata Allah tu ada, nescaya perkataan yang sama telah pun dikatakan oleh orang-orang musyrikin. Orang musyrikin zaman dulu, bukan kita kata ni, Allah yang kata dalam Quran, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Dan banyak ayat-ayat Quran menyatakan kalau tanya orang kafir siapa yang cipta langit dan bumi, siapa yang cipta kamu, siapa yang memperjalankan matahari dan bulan, mereka akan kata fasayaquluna Allah. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbil arshil azim sayaquluna lillah. Mereka akan kata Allah. Mereka kenal Allah. Tapi apa yang menjadi masalah ialah mereka tidak mentauhidkan Allah, iaitu tidak mengesakan, yakni menjadikan Allah tu satu. Dalam masa yang sama Allah Ta'ala kata wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Tidaklah kebanyakan mereka
beriman kepada Allah, melainkan dalam keadaan mereka syirik kepada Allah. Dia beriman kepada Allah, tapi dalam masa yang sama dia menyembah selain dari Allah. Yang inilah kita nak suruh faham masyarakat kita ni, supaya mereka ni mentauhidkan Allah. Bila sebut mentauhidkan Allah, tidak meletakkan sesuatu yang hanya dimiliki oleh Allah kepada makhluk-makhluknya. Jadi Allah lah yang maha berkuasa. Tidak ada yang memberi manfaat dan mudarat melainkan Allah. Bila kita faham macam tu, kita tak minta tolong dah kepada selain dari Allah. Dengan doa kita, dengan tawakal kita, dengan pengharapan kita, dengan takutnya kita, kita tidak berharap melainkan hanya kepada Allah. Kerana itulah sekuen daripada tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga keimanan kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Sambungkan ayat kita lah, ayat kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu athi'ullah wa rasulahu. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu berpaling daripadanya sedang kamu mendengar, yakni Al-Quran yang mewajibkan taatnya. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul. Wala tawallau anhu, jangan kamu berpaling dari ketaatan itu. Jangan kamu berpaling dari ketaatan itu. Wa antum tasma'un, sedang kamu mendengar, firman Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala memerintahkan hambanya yang beriman dalam ayat ini untuk taat kepada Allah dan taat kepada Rasul, dan mengingatkan mereka agar tidak menyelisihi Allah dan Rasul. Macam mana menyelisih Allah dan Rasul? Iaitulah dengan menyerupai orang kafir. Dengan menyerupai orang kafir dalam meninggalkan ketaatan dan melaksanakan perintah Allah. Kalau boleh kita ni, kalau tahu orang kafir buat macam tu, kita pun tak nak. Pasal apa kita nak taat kepada Allah dan Rasul? Sebab tu bila sebut tentang tauhid, ada orang mengingkari. Bila kita sebut tauhid ni, pembahagian dia ada tauhid rububiyah dan tauhid uluhiyah serta tauhid al-asma' wa sifat. Kenapa? Sebab bila kita kata tauhid ni terbahagi kepada tiga, itu adalah kaedah untuk meletakkan ataupun membezakan orang-orang kafir yang percaya kepada Allah dengan orang-orang yang beriman. Orang kafir, dia beriman kepada, dia percaya kepada Allah. Okey. Tapi kepercayaan mereka tidak membawa kepada keimanan kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Kerana mereka sekadar percaya Allah tu ada, atau mereka beriman Allah tu ada, tapi mereka tidak mengesakan Allah. Lalu kita tak panggil mereka ni orang yang mukmin, orang beriman. Kita panggil orang musyrik ataupun orang kafir. Musyrik ni maknanya dia percaya kepada Allah, tapi dalam masa yang sama dia menyembah selain dari Allah. Itu musyrik. Dia percaya kepada Allah sebagai Tuhan, tapi dalam masa yang sama dia menyembah selain dari Allah. Itu musyrik. Orang mukmin, dia percaya kepada Allah dan dia tidak menyembah melainkan Allah. Itu kata la ilaha illallah tu. Nah,
Sebab tu kata la ilaha illallah. Jadi Allah Ta'ala kata, ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Jangan kamu jadi seperti orang-orang kafir dan munafik yang berkata kami dengar padahal mereka tidak mendengar. Yakni dia dengar saja tapi dia tidak mematuhi perintah Allah. Dia dengar Allah tu Tuhan tapi dalam masa yang sama dia sembah selain dari Allah. Ini membezakan antara tauhid orang beriman dengan kepercayaan orang kafir. Orang kafir sekadar percaya dengan rububiyahnya Allah. Maknanya Allah mencipta langit dan bumi, dia percaya. Tapi perkara itu tidak diterjemahkan dengan keimanan kepada Allah bahawa Allah lah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Okey? Cuma ada orang tak setuju kita sebut macam tu. Sebab dia takut, dia bimbang, dia terjatuh dalam lembah yang sama, dalam lubang yang sama. Kenapa? Kerana ramai orang kita ni ataupun ramai dari kalangan masyarakat serta umat manusia, mereka jatuh ke dalam lubang yang sama. Apa itu? Lisan mereka mengatakan la ilaha illallah, tapi perbuatan mereka masih lagi bergelumang dengan kesyirikan. Dia mengucap la ilaha illallah, tapi dalam masa yang sama dia pergi menyembah selain ataupun dia tunduk kepada selain Allah. Tuan-tuan, kalau kita tengok ada orang puja kubur, bukan ziarah kubur, kita tak ingkar ziarah kubur. Ziarahlah kubur, Nabi pun suruh ziarah, ala fazuruha. Nabi kata ziarahlah kubur, fa innaha tudzakiru lil akhirah, kerana kubur mengingatkan kita dengan hari akhirat. Kita tak ada masalah dengan ziarah kubur, tapi ada masalah dengan memuja kubur serta meminta hajat kepada ahli kubur. Itu yang menjadi masalah. Sebab apa? Sebab bila meminta kepada ahli kubur, itu perbuatannya orang musyrik. Okey? Itu perbuatannya orang-orang Yahudi. Adapun orang beriman, mereka ziarah kubur dan berdoa kepada Allah. Doa pula bukan doa di kubur tu kita nak jadikan kubur tu tempat ibadat kita, tak. Doa di kubur, apabila kita ziarah ahli kubur, kita doakan Allah rahmati mereka, Allah ampuni mereka. Kalau tiba-tiba orang tu pergi minta nombor ekor dengan ahli kubur, dua kali dosa besar. Judi satu, lepas tu syirik pula minta dengan ahli kubur. Nak suruh yang faham macam tu, supaya tidak terjebak dalam lubang yang sama yang telah jatuh padanya orang musyrikin. Dan kita tegur tu bukan sebab kita nak mengkafirkan, sebaliknya kita sayang. Kita nak menyelamatkan agar kita berada di atas landasan yang sama yang telah dilakukan oleh para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi jangan jadi seperti orang musyrik, sebaliknya jadi seperti orang yang beriman. Tengok golongan sahabat dia buat macam mana. Ada tak golongan sahabat dulu pergi duduk di kubur, kerja dia duduk doa jadi kubur? Tak ada. Sebaliknya orang musyrikin, mereka pergi kepada patung-patung berhala. Mereka pergi kepada selain dari Allah, lalu mereka minta hajat kepada mereka. Bila orang tanya, dia tu tak ada kuasa, kami tahu dah, cuma ini adalah perantaraan antara kami dengan Allah. Ma na'buduhum illa liqarribuna ilallah zulfa. Kami ni bukan sembah dia, cuma jadi perantara antara kami dengan Allah.
Jadi sebab tu Allah Taala kata, ya wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Jangan kamu jadi seperti orang yang mendengar tapi mereka kata mereka dengar, sebaliknya sebenarnya mereka tak dengar. Siapa dia mereka ni? Orang munafik atau orang musyrikin. Jadi Allah Ta'ala larang kita dan perintahkan kita jangan jadi seperti orang ni. Jadi mana-mana perbuatan orang kafir, kalau aku panggil perbuatan orang kafir, jangan kita ikut. Nah, yang bercanggah dengan agama kita, jangan kita ikut. Allah Ta'ala kata, ati'ullah war rasul wa rasulahu wa la tawallau. Jangan berpaling. Taat Allah, taat Rasul, jangan berpaling dari Allah dan Rasul. Sebaliknya, kalau orang kafir, kamu kena berbeza dengan mereka. Jangan jadi seperti orang yang kata kami dengar, tapi sebenarnya mereka tak dengar. Siapa mereka? Orang munafik ataupun orang kafir. Dengar Al-Quran, tapi sebenarnya tak dengar. Tak dengar makna? Hanya sekadar telinga je, tak masuk dalam hati, tidak membawa kepada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak berbeza dengan orang musyrik, berbeza dengan orang kafir, terutamanya dalam bab ibadah lah. Dalam bab ibadah ni, kalau zaman dulu pakaian pun mereka berbeza dengannya. Umar radhiyallahu anhu tak bagi orang Yahudi, orang kafir pakai pakaian yang sama dengan orang Islam. Tak bagi. Pasal apa? Tak nak samanya dengan orang-orang kafir. Zaman kita ni pakaian dah jadi sama. Apa yang orang Islam pakai, orang kafir pakai. Apa yang orang kafir pakai, orang Islam pun pakai. Dan dia kata kita semua ni universal. Kita ni satu humanity, kemanusiaan. Tak ada beza antara kita semua. Betul lah, dari sudut kemanusiaan kita ni sama. Tapi dari sudut agama, ada satu diredai oleh Allah, kemudian yang lain dimurkai oleh Allah. Tak sama. Jadi jangan jadi seperti yang dimurkai oleh Allah tu. Sebaliknya jadilah orang yang diredai oleh Allah. Inilah yang kita minta setiap hari dalam Quran, dalam surah Al-Fatihah yang kita salat dengannya. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus, jalan orang-orang yang Engkau beri nikmat. Jalan Allah dan Rasul lah tu. Daripada kalangan Nabi, orang-orang yang Engkau beri nikmat. Daripada kalangan minan nabiyyin, dari kalangan nabi, siddiqin, syuhada, salihin. Kan? Dalam masa yang sama kita minta ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan orang-orang yang Engkau murka. Waladdallin, dan bukan juga jalan orang-orang yang sesat. Kita minta the straight path, orang putih kata. Jalan yang lurus, itulah jalan Allah dan Rasul. Lalu Allah Ta'ala kata, inna syarrad dawabi 'indallahi summul bukmul ladzina la ya'qilun. Sesungguhnya sejahat-jahat makhluk yang melata pada sisi hukum dan ketetapan Allah ialah orang yang pekak lagi bisu, yang tidak mahu memahami sesuatu pun dengan akal fikirannya. Baik. Jadi seburuk-buruk makhluk ni, ialah orang yang pekak dari dan juga bisu. Pekak dan bisu di sini bukan OKU yang kita tengok sebagai pekak dan bisu tu. Pekak dan bisu di sini ialah orang yang pekak daripada mendengar kebenaran, dan orang yang bisu daripada bertauhid
kepada Allah Subhanahu wa taala. Summun bukmun, an fahmihi, bisu daripada memahami Al-Quran. La ya'qilun, alladhi la ya'qilun, iaitulah mereka tidak mahu memahami. Yang ni seburuk-buruk makhluk yang melata. Maknanya lebih hina daripada binatang. Inilah ayat yang dibacakan juga. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka yang ada mata tak guna, ada telinga tak dengar, ada hati tidak berfikir. Mereka ni seperti binatang, bahkan lebih sesat daripada binatang. Sebab apa? Sebab binatang walaupun dia tak boleh bercakap, walaupun dia tidak ada akal seperti kita, tapi dia reti mentauhidkan Allah. Dia reti bertasbih memuji Allah. Dan dia tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu. Sebab binatang, makhluk-makhluk Allah yang lain, mereka taat kepada Allah, dia tak reti menyembah selain dari Allah. Dan Allah Ta'ala tidak menjadikan mereka itu sebagai mukallaf yang diuji. Dia tak reti. Dia tidak kenal melainkan Allah. Tak berlaku pada binatang-binatang ni syirik. Sebaliknya Allah Ta'ala sebut, wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Tidak ada sesuatu pun di alam ini melainkan mereka bertasbih memuji Allah, tapi kamu je tak faham tasbih mereka. Selain daripada mukallaf, yakni thaqalain, manusia dan jin, semuanya beriman kepada Allah. Semua beriman. Binatang, termasuklah binatang. Burung, ya burung. Pokok-pokok pun bertasbih. Berdasarkan dalil ayat Quran tadi, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi. Tidak ada sesuatu pun melainkan dia bertasbih memuji Tuhannya. Jadi kalau binatang boleh puji Allah, tiba-tiba manusia yang diberi akal tidak beriman kepada Allah dan tidak memuji Allah, maka betullah mereka adalah seburuk-buruk makhluk yang melata. Walau alimallahu fihim khairan la asma'ahum. Kalaulah Allah mengetahui ada kebaikan pada mereka, tentulah dia menjadikan mereka dapat mendengar, iaitu mendengar kebenaran. Tapi Allah Ta'ala kata, walau asma'ahum la tawallaw wa hum mu'ridun. Dan kalau Allah menjadikan mereka dapat mendengar sekalipun, nescaya mereka tetap tidak menerimanya sambil memalingkan diri. Jadi inilah sebab kekufuran mereka. Sebab Allah dah tahu dah, mereka ni kalau dengar pun tak nak. Jangan kata sebab dia tak dengar. Kalau dia dengar pun, nescaya dia tidak beriman. Okay? Dan Allah tahu dah, semua tu Allah tahu. Semua tu Allah dah tahu apa yang mereka akan lakukan setelah daripada mereka mendengar hujah dari Al-Quran. Wa tawallaw walau asma'hum la tawallaw wa hum mu'ridun. Itulah mereka akan berpaling, tidak menerimanya. Tidak berpaling dalam keadaan mu'ridun, menentang, menolak, itu tidak menerima. Ay la afhamahum wa taqdirul kalam walakin la khaira fihim falam yufhimhum li'annahu ya'lam annahu law afhamahum la tawallaw an dhalika qasdan wa inadan. Makna perkataan ini iaitulah
Allah tidak menjadikan mereka mendengar kerana Allah sudah tahu bahawa tidak ada kebaikan pada mereka walau mereka mendengar. Kerana kalaupun mereka mendengar, mereka akan berpaling dari kebenaran tersebut. Baik. Dan ayat yang seterusnya Allah Ta'ala kata, Ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Wahai orang-orang yang beriman, sahutlah dan sambutlah seruan Allah dan seruan Rasulnya apabila dia menyeru kamu kepada perkara-perkara yang menjadikan hidup kamu sempurna. Ini adalah perintah untuk menyahut perintah Allah. Macam mana nak sahut perintah Allah? Bila Allah panggil kita dengar. Bila Allah panggil kita, wah, ya Allah Ta'ala panggil kita banyak. Allah Ta'ala panggil, Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Bukan Allah panggil tu. Nah, bila Allah panggil, jawab lah. Kita tak rasa Allah panggil, kita baca je, Ya ayyuhalladzina amanu. Tak rasa. Sedang sebenarnya itu adalah seruan Allah. Tapi kalau orang panggil, kalau orang lain panggil, oh ya Tuhan, ya Tuhan. Yes bos, ya bos. Gila lu kalau bos panggil, kamu mari sini, masuk dalam bilik saya. Yes bos, okey bos. Tapi kalau Allah panggil, dia buat tak tahu, buat tak dengar je. Jadi Allah Ta'ala kata, Ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillah walir rasul idza da'akum, bila dia panggil kamu, bila Allah dan Rasul panggil, lima yuhyikum, kepada apa yang menghidupkan kamu, yakni menjadikan hidup kamu sempurna. Kerana agama itu menjadikan hidup manusia ni sempurna. Wa'lamu annallaha wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbih, dan ketahuilah bahawa Allah berkuasa mengubah dan menyekat di antara seseorang itu dengan hatinya, dan sesungguhnya kepada Allah lah kamu akan dihimpunkan. Jadi yang menjadikan mereka ni tidak beriman, tidak mendapat petunjuk adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah dah tahu mereka ni tidak beriman ataupun tidak ada hati mereka kebaikan. Dan Allah Ta'ala tahu kalaupun mereka mendengar kebenaran, mereka akan berpaling daripadanya. Maka Allah Ta'ala kata dalam ayat ni, wahai orang beriman, sahutlah seruan Allah dan seruan Rasul bila dia panggil untuk apa yang menghidupkan kamu, dan ketahuilah bahawa Allah lah yang mengubah, menyekat hati seseorang atau seseorang itu dengan hatinya. Qala Ibn Abbas, yahulu bainal mu'mini wa bainal kufri wa bainal kufri wa bainal iman. Allah membezakan, menyekat, menghalang hati orang kafir dengan hati orang yang beriman, ataupun di antara hati orang yang kafir dengan keimanan. Allah tidak menjadikan mereka ni beriman, walaupun baca Quran lebih faham daripada kita. Dia orang Arab, kita orang Melayu, tapi bila kita baca Quran, kita beriman, sedang yang Arab tidak beriman. Bukan sahaja zaman dulu, zaman lah ni pun ada lagi orang Arab cakap bahasa Arab, tapi bila baca Quran tak beriman. Pasal apa? Sebab Allah menyekat hati mereka, Allah tutup hati mereka. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absar. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Atas hati, atas tutup mereka tu apa tu? Ada penutup. Walahum adza. Khatamallahu ala, Allah tutup hati mereka, pendengaran mereka,
penglihatan mereka. Allah tutup belaka. Walahum azabun azim. Banda bagi mereka walahum azabun alim. Bagi mereka azab yang pedih kerana mereka dihalang daripada beriman kepada Allah. Bukan dia tak tahu, dia tahu tapi tak beriman. Abu Jahal tu siapa pun pergi curi-curi dengar Quran, tapi tetap tidak beriman. Allahul musta'an. Dan juga alhamdulillahilladzi hadana lihadza. Pujilah Allah di atas nikmat hidayah ni. Sebab Allah Ta'ala telah memberikan hidayah kepada hati kita. Allah buka hati kita untuk beriman. Janganlah pula kita ni mensia-siakan keimanan yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Dan janganlah pula kita ni melakukan sesuatu yang menyebabkan hati kita tertutup dari hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itulah Nabi SAW senantiasa berdoa kepada hatinya, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Ya Allah, tetapkanlah hati aku ni di atas iman dan ketaatan padamu. Sebab sifat hati ni betul-betul di bawah kekuasaan Allah. Dalam hadis Nabi SAW sebut, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan juga At-Tirmidzi, Nabi kata, innal quluba baina isba'aini min asabi'illah yuqallibuha. Sesungguhnya hati ni berada di antara dua jari dari jari jemari Allah. Yuqallibuha, Allah bolak-balikkan hati tu. Dalam hadis Nabi sebut jari. Cuma kita tak boleh nak bayanglah jari Allah tu macam mana. Kita beriman Nabi yang kata, bukan kita kata, Nabi yang kata. Nabi kata usbu'aini atau isba'aini min asabi'ir rahman. Dua jari dari jari jemari Allah. Lafaz tu Nabi kata. Hakikatnya kita ni tak boleh nak bayanglah, sebab Allah ni laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah ni tak sama dengan mana-mana makhluk. Jadi kita tak boleh nak bayang. Syurga hak makhluk pun kita tak boleh nak bayang dah. Apatah lagi Allah Tuhan empunya sekalian makhluk, lagilah tak boleh nak bayang. Cuma kita beriman dengan lafaz. Lafaznya Nabi sebut hati ni Allah bolak-balik. Sebab dia berada di antara jari jemari Allah. Balik-balik. Okey. Yuqallibuha, Allah Ta'ala bolak-balik sebagaimana yang Allah Ta'ala kehendaki. Sebab tu kita minta dengan Allah, ya muqallibal qulub, wahai Tuhan yang maha membolak-balikkan hati, tsabbit qulubana ala dinik, tetapkanlah hatiku di atas agamamu. Okay? Kemudian dalam ayat yang terakhir, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Takutlah kamu pada satu hari yang apabila dia menimpa, jagalah diri kamu dari berlakunya dosa yang membawa bala bencana. Yang apabila bala bencana tu datang, bukan sahaja menimpa orang-orang yang zalim di antara kamu secara khusus, akan tetapi dia juga menimpa kamu secara umum. Wa'lamu annallaha syadidul iqab, dan ketahuilah bahawa Allah itu maha berat azab seksanya. Maha berat azab seksanya. Jadi dalam ayat ini Allah Ta'ala memerintahkan kepada orang-orang yang beriman agar tidak berdiam dari kemungkaran. Okay? Sebab apa? Sebab kalau kita diam, turun bala, pas ke kita pun boleh juga. Ni.
wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Dan sebab di situ walihadza qala Mujahid, kerana itu berkata Imam Mujahid, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa ay aidan lakum. Fitnah tu bukan sekadar menimpa orang yang zalim. Fitnah tu juga menimpa kamu. Kena takut akan fitnah. Fitnah ni boleh kita faham tentang bala, boleh kita faham tentang ujian. Allah ni bila menimpa ujian, musibah, dia bukan bagi kepada orang kafir saja, dia juga menimpa kamu. Sebab tu dalam ayat yang nanti kita akan baca, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta kamu, anak-anak kamu adalah fitnah bagi kamu. Adalah fitnah bagi kamu. Makna ujian. Kalau orang tu ditimpa bala pun kena belaka, ujian pun kena belaka. Cuma yang membezakan ialah natijah kesudahan. Orang beriman walau ditimpa musibah bersama dengan orang kafir, tapi andai dia mati, kesudahan mereka berbeza. Yang beriman akan ke syurga, yang kafir akan ke neraka. Cuma dalam kita nak mengakhiri kehidupan dalam ujian tersebut, itulah yang kena hati-hati. Ni Allah senantiasa uji sampailah dia cabut nyawa kita. Jadi bila saat dia cabut nyawa kita tu, apakah kita berjaya dengan ujian ataupun tidak? Itu yang kita, Allah Ta'ala kata, wattaqu, takutlah kamu. Jagalah diri kamu daripada berlakunya dosa yang membawa kepada bala bencana. Sebab Allah Ta'ala timpakan belaka. Anak, isteri, harta, termasuk fitnah. Kenapa? Kerana dia ujian Allah, nak tengok orang ni benar-benar beriman kepada Allah ataupun tidak. Okay? Orang kafir lagilah fitnah mereka disebabkan kekufuran mereka lagilah banyak. Sebab itu antara cara kita takut kepada fitnah ialah kita menjaga agama Allah dan kita memberi nasihat kepada orang, serta kita menyuruh yang ma'ruf dan melarang yang mungkar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaikum 'iqaba min 'indihi thumma la tad'unnahu fala yastajibu lakum. Demi Allah yang nyawaku di tangannya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu menyuruh dengan benda yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar, atau kalau tidak Allah Ta'ala akan menimpakan kamu dengan bencana, iqaban min indi, daripada sisinya. Di saat itu kamu berdoa kepada Allah pun Allah Ta'ala tak terima doa kamu. Okay? Allah Ta'ala tak terima doa kamu. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW bagi perumpamaan dosa ni ataupun penyebab bala ni, kalau dia kena bukan dia saja, seperti satu kaum naik kapal. Pernah dengar tak hadis cerita kapal ni? Kapal ni ada dua dek. Dek bawah, dek atas. Okay? Orang beriman duduk atas, orang tak beriman duduk bawah. Bila orang bawah ni tengok orang atas tu, dia boleh minum air, hujan tu kena dia, kita tak ada air. Lalu mereka pun
kata kita korek daripada bawah, kita tebuk je kapal. Jadi kalau orang atas ni, dia kata ikut dia lah, nak tebuk lah. Ikut suka pandai lah, kita tak perlu, kita jangan larang dia. Sebab kita dah ada air dah. Kita minum air kita, jangan layan dia. Maka orang bawah pun tebuk kapal. Apa yang berlaku? Bukan dia dek bawah je tenggelam, yang atas pun tenggelam sama. Jadi Nabi SAW bagi tahu perumpamaan itu supaya nak kata di saat orang-orang kafir ataupun orang-orang munafik ataupun orang-orang pelaku maksiat melakukan maksiat, kalau kita tak halang, kalau kita tidak mengingkarinya, kita tak buat amal ma'ruf nahi mungkar, maka bala itu akan menimpa kita semua. Dan inilah ayat wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Takutlah kamu akan satu fitnah yang bila dia menimpa, dia tidak menimpa orang yang zalim saja, malah sekali dengan orang yang beriman pun kena juga. Okey. Wa'lamu annallaha syadidul iqab, dan ketahuilah bahawa Allah Ta'ala mahal keras seksanya. Ada satu hadis Nabi SAW bersabda, "Idza zaharatil ma'asi fi ummati ammahumullahu bi'adzabin min indih." Apabila telah berlakunya maksiat di kalangan umatku zahir secara terang-terangan, maka Allah Ta'ala akan menimpakan azab secara keseluruhannya. Kita tengok malapetaka COVID hari ni, kena habis. Dosa apa yang masih lagi Allah tak ampunkan? Ada orang dia mengingkari ketuhanan Allah dengan sebab musibah. Dia kata kalau Tuhan tu wujud, kenapa manusia kena menderita? Dia sebenarnya dia ukur Allah tu dengan kehendak nafsu dia. Sedang Allah ni memiliki nama dan sifat-sifatnya. Maha mengetahui, dalam masa yang sama maha bijaksana. Okay? Maha bijaksana. Dia tak tahu macam mana Allah Ta'ala ni kadang-kadang dengan sebab kasih sayangnya Allah uji. Jadi jadilah ujian kepada orang mukmin sebagai sebab mengangkat darjat. Sedangkan jadilah musibah yang menimpa orang kafir sebagai kecelakaan yang menimpanya. Tapi Allah Maha bijaksana. Bila Allah Ta'ala nak angkat satu wabak, bila Allah Ta'ala nak hilangkan satu keburukan, itu semua bergantung kepada hikmah kebijaksanaan Allah yang Maha Hakim, Maha Alim. Tiba-tiba ada manusia yang dia buat-buat pandai, dia kata kalaulah Allah tu Tuhan tu ada, nescaya kita hari ni tak adalah musibah ni nak berlaku. Senang dia ukur dengan kepala dia. Baik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebab tu kita kena kembali kepada tauhid. Insya-Allah kita sambung besok hari, masih lagi berkaitan dengan ayat ni, dan kita akan ulang tentang keimanan kita kepada Allah. Macam mana kita perlu memperbaiki tauhid kita. Dan yang mengetahui ni pakak-pakak sebar kepada orang, jadilah kita ejen yang menyampaikan tauhid kepada manusia. Kerana itulah sebenarnya tugas para rasul, untuk mengajak manusia mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.